Hari ini kita akan belajar haba pemekaran. Sebelum ni kita telah belajar haba penyesaran, pemendakan, penyutralan. Jadi elok kita tengok apakah perbezaan antara ketiga-tiga definisi ini. Haba pemendakan ialah perubahan haba apabila satu mu mendakan terbentuk daripada ion-ionia di dalam larutan akuas. Okey, haba penyesaran pula ialah perubahan haba bila satu mu logam disesarkan daripada larutan garamnya oleh logam yang lebih elektropositif. Haba penutrulan pula ialah perubahan haba bila satu mol air terbentuk daripada tindak balas penutrulan antara asid dengan alkali. Okey, kalau kita lihat haba pembakaran, haba pembakaran ialah haba yang dibebaskan. So hanya haba pembakaran ni ialah haba yang dibebaskan. Sebab bila kita buat eksperimen haba pembakaran, jumlah haba yang dibebaskan oleh bahan api ini akan diserapkan oleh air. Jadi sebab itu kita kira haba yang dibebaskan daripada pembakaran bahan api. Yang lain adalah perubahan haba. Okey. So perubahan haba bila satu mole logam disesarkan untuk haba penyesaran. So kita kena pastikan kita tahu perbezaan antara empat-empat definisi ini. Kalau kita lihat eksperimen yang kita buat di makmal kita akan gunakan empat jenis bahan api yang berbeza iaitu metanol, etanol, propanol, butanol. Jadi susunan radas adalah seperti berikut dan kita nampak bahawa perbezaan antara susunan radas ini dengan yang biasa kita buat ialah kita gunakan bekas kuprum. Jadi kenapa bekas kuprum ni digunakan sebab bekas kuprum ialah logam jadi ia adalah konduktor haba yang baik dan dapat menyerap haba daripada pembakaran bahan api. Selain itu, kita nampak di sini kita gunakan pengadang angin. Jadi pengadang angin adalah salah satu langkah berjaga-jaga supaya haba yang terbebas ke persekitaran dapat dikurangkan. Selain itu, kita pastikan pelita diletakkan paling hampir dengan bekas kuprum supaya haba yang dibebaskan oleh pembakaran bahan api dapat di, disalurkan kepada air. Okey, so kalau kita lihat prosedur, kita akan gunakan air sebanyak 200 cm padu. Okey, 200 cm padu ni merupakan uh, M kita, M kecil G uh, kita. Jadi, Q sama dengan MC tita nanti kita akan guna M iaitu 200 uh, gram. Okey. Jadi untuk keputusan kita akan nampak ya yeah, cara kita bina jadual. Jadi jadual ni boleh digunakan untuk kita uh, catatkan uh, keputusan kita. Hanya kita pastikan kenaikan suhu adalah 30 darjah Celsius sebab untuk metanol, etanol dan propanol kita Panaskan bahan api tersebut sehingga suhu air meningkat sebanyak 30 darjah Celsius. So kalau suhu air kita katakan 27 darjah Celsius dan kita perlu kenaikan suhu 30 darjah Celsius, maka suhu tertinggi mestilah 57 darjah Celsius. So jelaslah 57 tolak 27 kita dapat 30 darjah Celsius. So untuk metanol, etanol, propanol, butanol semua adalah Aa, sama. So so kenaikan suhu kita kena pastikan adalah sama untuk semualah 30.0 darjah Celsius. 30.0 semua mesti sama. Hanya untuk suhu awal dengan suhu air itu tidak sama. Okey. So sekarang kita lihat soalan perbincangan. Bagi semua alkohol yang digunakan tentukan haba aa, pembakaran. Jadi kita akan mula dengan a langkah satulah. So, langkah satu kita kira dulu bilangan mol. Okey, langkah satu ni kita akan kira bilangan mol alkohol. Okey, alkohol yang terbakar. So, bilangan mol alkohol yang terbakar ni kita dapat daripada uh, perubahan jisim kita lah. Okey, M1 tolak M2. Okey. So untuk kiraan kita dapat 0.78 mol. So inilah langkah pertama lah. So langkah pertama adalah aa, sama untuk semua. Cuma JMR berbeza dan bilang apa ni jisim berbeza. So kita carilah bilangan mol. Okey habis yang tu langkah kedua. Okey langkah kedua kita kira perubahan haba iaitu Q sama dengan MC tita. Okay. So sekarang kita nak tahu M kita ni apa So M kita di sini adalah 200 gram Sebab kita gunakan uh, jisim uh, isi padu air adalah 200 cm padu So ini adalah M kita M sama dengan 200 gram okay. Bukannya jisim alkohol okay. So M kita 200 C seperti biasa 4.2 Dan Tita Samalah 30 Untuk semua empat-empat alkohol ni, So kita dapat 25.2 Kilojoula lah. Ok langkah 3 Okay kita kira delta H Haba pembakaran Iaitu Q bahagi dengan N So sini langkah 1 Uh, ini langkah 2 ini pada langkah 1 so sama dengan 32.31 kJ per mol lah. so ini uh, jawapan dia ok langkah 4 Okay, haba pemakaran suhu meningkat so kita letak negatif so negatif 32.31 kilojoules per mole ok so ini jawapan dia lepas tu kita tengok soalan seterusnya tuliskan persamaan termokimia bagi pembakaran alkohol jadi bila alkohol ni dia bakar kita tulis persamaan dia CH3OH terbakar dalam oksigen O2 so bila alkohol terbakar kita dapat karbon dioksida dan air Okay so untuk seimbangkan persamaan ni ok caranya kita seimbangkan karbon dulu diikuti dengan hidrogen dan pada akhir ni kita seimbangkan oksigen so karbon di sini satu so sini satu lah Okey, kita tengok hydrogen 3 tambah 1, uh, 4. Okey, untuk soalan berkaitan dengan persamaan termokimia, ini adalah jawapan dia. So, pada akhir ni kita letak uh, delta H lah. Okey, seterusnya untuk jawapan uh, paras, uh, apa ni? Aras tenaga, so ini adalah jawapan aras tenaga. So kalau kita lihat pada soalan, Lukiskan gambar raja aras tenaga, tulis persamaan temu Semua ni A, B dan C ni dia perlukan empat jawapan lah. Sebab kita gunakan empat alkohol untuk aa, eksperimen ni. Seterusnya soalan 2 apakah hubungan bilangan atom karbon per molekul di dalam alkohol dengan nilai haba pemakaran? Jadi selepas kita kira, kita akan dapati sebenarnya apabila bilangan atom karbon bertambah Uh, nilai haba pembakaran turut bertambah. So, sepatutnya bila anda kira pada bahagian A delta H nanti, sepatutnya delta H ni uh, semakin meningkat lah. Okay, maknanya etanol ni haba pembakaran untuk etanol, uh, propanol, uh, butanol. Okay dan metanol ni berbeza. Tapi metanol akan mempunyai haba pembakaran yang paling rendah dan butanol pula akan mempunyai haba pembakaran yang paling uh, tinggi. So sepatutnya itu yang uh, kamu sepatutnya dapat dalam kiraan bahagian A. Nyatakan definisi secara operasi bagi haba pembakaran alkohol dalam eksperimen ni. Jadi kalau kita lihat uh, definisi haba pembakaran, Habuk pembakaran ialah haba yang dibebaskan bila satu mol bahan dibakar dengan lengkap dalam oksigen berlebihan. Jadi kita gantikan perkataan uh, bahan yang dibakar. So bahan yang dibakar dalam eksperimen ini adalah alkohol. So habuk pembakaran ialah haba yang dibebaskan bila satu mol alkohol dibakar dengan lengkap dalam oksigen berlebihan. So itu jawapan dia. Mengapakah bekas kuprum digunakan dalam eksperimen ini? So saya dah terangkan tadi bekas kuprum ini adalah logam Jadi bekas kuprum ini merupakan um, apa ni pengalih haba yang baik Ataupun konduktor haba yang baik Perhatikan di bawah bekas kuprum Apakah pematian anda Namakan bahan yang terbentuk dan berikan uh, sebab So uh, sepatutnya bila kita buat macam ni kita akan dapati uh, terdapat bahan yang berwarna hitam di bawah bekas koprem iaitu jelaga Dan berikan sebab, okey jelaga ni terbentuk sebab uh, karbon terbentuk di bawah melalui pembakaran yang tidak lengkap lah So uh, jelaga itu adalah karbon Okey senarikan langkah berjaga-jaga Kita gunakan pengadang angin Nombor 1 dan nombor 2 Kita rapatkan pelita kepada bekas kuprum. Ini adalah graf haba pemakaran Yang kita boleh dapat Kalau kita lukis delta H aa, Melawan dengan bilangan atom karbon So apabila bilangan atom karbon aa, bertambah bila atom karbon per molekul alkohol bertambah, maka pemakanan alkohol menghasilkan lebih banyak uh, molekul karbon dioksida dan air. Okay, seterusnya kita uh, lihat nilai bahan api. So nilai bahan api ini kita kira dalam uh, nilai kilojoule per gram lah. So delta H ni dalam apa ni kilojoule per mol tapi ini dalam kilojoule per gram. Jadi cara kita kira adalah uh, kalau kita ada haba pemakaran contohnya negatif dekat sini nilai dia uh, 5500 kilojoule per mol. Kalau kita nak tukar kepada uh, di bawah ni. Okay, kalau kita nak tukar kepada nilai bahan api iaitu kilojoule per gram kita bahagikan saja dengan uh, molar GC molar lah so GC molar ni ataupun JMR so GC molar untuk C8H18 adalah 114 so formula tu kita ingat lah ok uh, kalau kita nak tukar delta H kilojoule per mol kepada nilai bahan api iaitu kilojoule per gram kita bahagi dengan JMR ataupun um, jisim mula. Um, Okey dan sebaliknya lah kalau kita nak tukar apa ni kilojoule per gram tukar balik kepada kilojoule per mol kita darab dengan uh, JMR lah so kita boleh tukar um, unit. Okey kita boleh tukar unit tersebut. Okey itu saja daripada saya.